lap 43, 112.22 seconds. Lap 44, 9.44 seconds. Lap 45, 8.47 seconds. Lap 46, 7.91 seconds. Lap 47, 10.27 seconds. Lap 48, 12.97 seconds. Lap 49, 12.4 seconds. Lap 50, 9.38 seconds. Lap 51, 8.25 seconds. Lap 52, 7.6 seconds. Lap 53, 7.85 seconds. Lap 54, 8.78 seconds. Lap 55, 8.82 seconds. Lap 56, 9.08 seconds. Lap 57, 12.0 seconds. Lap 58, 7.16 seconds. Lap 59, 7.31 seconds. Lap 60, 7.02 seconds. Lap 61, 7.5 seconds. Lap 62, 7.24 seconds. Lap 63, 6.81 seconds. Lap 64, 6.65 seconds. Lap 65, 9.71 seconds. Lap 66, 9.18 seconds. Lap 67, 6.89 seconds. Lap 68, 6.77 seconds. Lap 69, 6.85 seconds. Lap 76.97 seconds. Lap 71, 6.94 seconds. Lap 72, 20.34 seconds. Lap 73, 6.8 seconds. Lap 74, 6.71 seconds. Lap 75, 7.06 seconds. Lap 76, 6.52 seconds. Lap 77, 6.83 seconds. Lap 78,
6.61 seconds. Left 79.6.74 seconds. Left 87.31 seconds. Left 81.6.83 seconds. Left 82.6.58 seconds. Left 83.6.75 seconds. Left 84.38.13 seconds. Left 85.6.91 seconds. Left 86.6.94 seconds. Left 87.7.01 seconds. Left 88.7.3 seconds. Left 89.6.89 seconds. Left 96.75 seconds. Left 91.6.86 seconds. Left 93.7.08 seconds. Left 93.6.99 seconds. Left 94.6.68 seconds. Left 95.6.86 seconds. Left 96.6.65 seconds. Left 97.7.62 seconds. Left 98.7.57 seconds. Left 99.7.67 seconds. Left 109.23 seconds. Left 101.19 seconds.